Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan bincangkan berkenaan dengan tooling for machining. Ini adalah salah satu daripada tajuk besar dalam DMM3663 CNC Technology. Okay, objektif untuk kali ini ialah identify tooling system for drilling and milling, identify the types and applications of tools used with CNC equipments, explain tool speeds and feeds for drilling and milling, dan akhir sekali describe the importance of cutting fluid in machining. Okay, berkenaan dengan tooling system, kita ada beberapa cutting tools kita panggil kan. So cutting tools tu kita akan bincang secara terperinci, tapi kita pecahkan dalam beberapa bab. Satu kita tengok dulu cutting tools, dan ada istilahnya single dan multi point. Kita tengok juga type of turning center cutter, ada jenis carbide, ada ceramic, ada high speed steel. Dan kita juga akan tengok cutting tools ni berkenaan dengan standard insert shape. So ada nama tersendirilah. Ada punya huruf tersendiri, V, D, T, C dan sebagainya. Cutting tools is one of the most important components in machining process. One of the most, if not the most important. Kalau tak ada cutting tools, maka tak jadilah milling ataupun turning punya proses. The performance will determine the efficiency of the operation. So berdasarkan tool tu punya type, tool tu punya speed, feed rate dan sebagainya itu akan menghasilkan kita punya result yang bagus atau tak. There are two basic types. Okay, dalam dua type ni kita panggil sebagai single point ataupun multi point. Kita akan tengok nanti. Dan dalam ni antara benda yang penting juga untuk diconsider ialah must have rake and clearance angles, ground or formed on them. So kena ada rake and clearance angle ni, kita akan bincang lebih detail lah apa itu rake dan apa clearance angle. Okay, turning center cutters ada beberapa jenis. This type of turning ni basically kita punya lathe machine punya operation lah, kita punya turning kan. So types of cutters used on CNC turning centers ada berapa. Di sini kita senaraikan carbides ataupun other hard materials, insert, turning and boring tools, ceramics, menggunakan ceramic sebagai bahan utamanya untuk hasilkan cutter ni, ataupun high speed steel. Itu antara lain drills ataupun taps. Untuk makluman kalian, untuk high speed steel ni bukan bermakna steel tu laju, tapi bermakna dia boleh ada tahap ketahanan dia punya karakteristik dia tak berubah apabila dia dikenakan kelajuan yang tinggi. Sebabkan kepanasan ataupun bila dia turning tu dengan ada geseran dan sebagainya itu, dia boleh menyebabkan steel tu akan alami beberapa perubahan lah pada dia punya karakteristik. Jadi untuk high speed steel ni dia memang khas untuk digunakan pada milling ataupun turning operation. Okay, standard insert shapes ada beberapa yang saya sebut, ada V, D, T, C, W, S, R. Yang membezakan ialah dari segi bentuk dia. So kalau V ni dia ada 35 degree diamond shape. D ni lebih kurang sama tapi dia ada 55 degrees. Ada T adalah triangle, C diamond lagi. W ni adalah 80 degree tapi dia bentuk trigon. Ada square dan juga round. So membezakan dia ialah V ni used for profiling, weakest insert, dia tak berapa kuat. Dia ada dua edge per side. So dia ada edge sebelah sini dengan sebelah sini. Per side bermakna dekat sebelah lagi tu pun boleh guna. So dia dua-dua belah tu ada function untuk buat cutting ni lah. D somewhat stronger, used for profiling when the angle allows it, and edges sama jugalah, two edges per side. T pun lebih kurang sama tapi untuk T ni dia ada tiga bucu supaya apabila satu bucu tu dah sangat haus ataupun dah patah, dan kita boleh guna yang bucu yang seterusnya. Ni pun satu lagi, C popular insert because the same holder can be used for turning and facing, two edges per side. W newest type of insert shape, and can turn and face like the C but three edges per side. So ni macam triangle ni. S pula very strong but mostly used for chamfering. Chamfering kita nak buat dekat bahagian-bahagian bucu tu kan, because it won't cut a square shoulder. So untuk case ni sebab dia square, dia ada 4 edge per side. Round ni pula strongest insert but least commonly used.
Saya pun sebenarnya tak pernah guna lah, yang atas-atas ni pernah guna saja. Yang ni round ni memang least commonly used. Ini adalah bentuk alat yang kita akan gunakan apabila kita gunakan turning. Saya rasa kamu dah masuk lab turning kan, jadi anda mungkin familiar. Ini sekadar kita refresh lah kepada apa benda yang kalian pernah buat sebelum ni. So boleh nampak insert kepada turning tool ni, kita buat kat sini dan dia ada clamp kat situ. So boleh tengok kan, dia punya bentuk ada square, ada jenis triangle, diamond yang jadi panjang, diamond yang jadi pendek tu dan sebagainya. Apa operation yang kita boleh buat menggunakan lathe machine? Antaranya ialah facing. Just potong-potong-potong ketebalan yang sangat tak tebal. Taper turning. So kalau anda kata kita nak buat dalam bentuk at an angle kan, kita boleh set di mana kita punya tool ni memang dah dalam angle. So kita gerak ke depan tu dia akan mencapah ke luar. Contour turning pula, kalau anda kata kita nak buat bentuk-bentuk yang pelik-pelik sikit lah. Forming. So apabila kita dah buat satu bentuk dan kita nak buat lagi cantik, kita menggunakan forming. So dia punya alat tu dah memang berbentuk tertentu supaya kita boleh dapat shape tu secara konsisten. Chamfering, macam saya sebut, dia hanya bahagian bucu-bucu sajalah. Kita nak elakkan daripada benda tu bahagian bucu tajam. Parting off, so kita gunakan alat sebegini untuk kita potong-potong sikit-sikit, untuk kita potong banyak terus. Bahagian yang kita tak nak, so kita boleh potong dengan cepat. Threading, kita menggunakan alat kita untuk hasilkan thread ataupun berbenang. Boring, dia berkait dengan drilling, so kita buat drill dekat tengah-tengah tu dulu, and then daripada bulat yang kita hasilkan tu, kita buat lagi besar menggunakan boring. Dan akhir sekali, knurling. So knurling ni hanya menghasilkan pattern-pattern macam peta-peta ni supaya dia mudah untuk pegang kan. Dia macam jadi ada good grip. Cutting tool materials, we have several macam kita sebut tadi. Lathe Toolbits generally made of 5 materials. High speed steel to cast alloy. Cast alloy ni adalah steel juga, tapi dia jenis yang khas. Kita bagi sebagai cast alloy. Beza dari segi carbide, percentage dalam dia. Cemented-Carbide. So kita ada juga istilah sebagai cemented-carbide ni, kita ada buat proses sintering. Bermakna daripada powder tu kita compactkan dia dan akhirnya kita hasilkan tool tu. Kita ada juga jenis ceramic dan juga cermet. Cermet ni adalah ceramic plus metal. So ini adalah kiranya composite material lah, kita campurkan dua-dua kan. Ada yang jenis macam sedikit exotic macam borazon dan polycrystalline diamond. Ni jarang kita gunakan. Yang dalam lab kita hanya yang biasa-biasa digunakan lah. Apa property yang ada pada toolbit? Toolbit ni antara lainnya ialah dia punya hardness, memang keras. Tapi hardness ni juga datang bersamanya ialah brittle. Okay. Apa-apa benda kalau anda kata dia adalah soft, selalunya dia adalah ductile sekali. Dua-dua ni regu dia. Hard pula, makin keras, makin brittle lah ia. Makin keras, maka makin rapuh. Jadi silap cara kita set mungkin boleh menyebabkan bahagian tool kat hujung tu kan, kita punya cutter tu akan patah. Walaupun dia brittle tapi dia hard, dan sebabkan dia hard ni juga, dia ada juga wear resistance. So dia lambat untuk haus. Kita boleh guna banyak kali sampai selagi dia tak patah. Selagi itulah kita boleh gunakan, dan mungkin perlu just sikit-sikit je lah kita bila dia tumpul kita tajamkan. Toolbit ni juga ada capable of maintaining red hardness during machining operation. Macam saya sebut tadi, macam contohnya high speed seal tadi, walaupun dia dah mula panas dan mula merah pun, dia still lagi maintain dia punya hardness tu. So itu yang komponen penting lah dalam kita punya tool. Kita tak nak bila dah mula panas dia mula jadi lembut, mengakibatkan tak ada berlakunya turning operation yang bagus lah. Able to withstand shock during cutting, ni pun satu komponen yang kita kena consider juga. Kadang-kadang tu apabila kita punya surface tu tak berapa smooth, mungkin menyebabkan benda tu akan berlakunya ada shock lah, dia bergetar dan sebagainya tu. Dan benda tu kalau anda kata silap air bulan, kalau anda kata kita tak consider, mungkin boleh senang patah. Certain material dia tak ada shock resistance ni, so kita kena elakkan daripada guna lah. Then shape so edge can penetrate work. So basically yang hujung tu memang kena ada sharp edge lah. Okay, dah kita cover berkenaan dengan turning operation. Kita tengok juga machining center cutting tools. So machining ada dia punya set of tools tersendiri, tetapi sebenarnya dia juga dia punya
type of material semua tu lebih kurang sama juga apa yang kita jumpa dengan cutting tools untuk turning operation. So the basic cutting tools yang ada dua, carbide insert and mill dengan high speed steel. Dia punya type of tools lagi banyak lah. Ada face mill, ball and mill, slitting, drill dan sebagainya itu. Dan material tu pun berbeza-beza. Cuma dia ada kait jugalah dengan turning operation tadi. So ada cement, ada ceramic, ada high speed steel, cemented-carbide dan sebagainya. So kita akan cuba tengok one by one lah. Okay, machining cutting tools. Most machining centers use some form of high speed steel or carbide insert and mill as the basic cutting tool. So dua ni adalah yang penting lah, high speed steel dengan carbide insert and mill. Walaupun insert and mills ni cut faster than HSS and mills leave a better finish when side cutting. So it depends on apa yang kita nak hasilkan lah. Usually the case kalau anda kata kita buat laju, maka kita punya finishing tak berapa cantik. Kalau kita boleh buat lagi perlahan, maka kita punya finishing selalunya lebih cantik lah. Okay, other things, contoh operation lain ialah face milling kan. So face mills flatten large surfaces quickly and with an excellent finish. So, kita boleh tengok dia punya material dia memang besar lah berbanding dengan yang biasa. So dekat setiap bahagian ni dia ada cutter yang kecil-kecil. Kita buka situ, kita boleh buka satu-satu tu lah. Kegunaan face mill ni adalah untuk kita buat finishing pada permukaan yang agak besar lah. So notice the engine block being finished in one pass with a large cutter. So kita ada besar punya cutter ni menyebabkan kalau anda kata kita punya engine block contohnya besar, kita boleh selesaikan dalam sekaligus. Okay, ada pula ball and mill. So apa kegunaan ball and mill ni? Used for a variety of profiling operations such as the mold shown in the picture. So dalam ni adalah kita nak hasilkan banyak slotting ke dan sebagainya yang memerlukan ada kontur kan. Nak buat mold ni bukan mudah untuk dan boleh guna di mana-mana tool. Selalunya kita guna ball mill ni sebab dia lebih sesuai untuk masuk ke bahagian-bahagian yang susah untuk tool biasa masukkan. So itu antara kegunaan ball and mill untuk hasilkan profiling pada mold. At the same time, kalau anda kata memerlukan lagi ada slotting mana-mana kan, slitting ataupun side cutter ni, kita gunakan yang bawah ni. Okay, kita tengok lain pula. Ini dia ada satu group khas lah kan, berkenaan dengan drill, tab dengan reamers ni. Kita boleh tengok contoh-contoh yang berbeza lah kan, antara tab, antara drill, antara reamer kan. Common HSS tools such as drills, tabs and reamers are commonly used on CNC machine centers. Note that spot drill is used instead of central drill. So in this case dalam gambar ni dia ada spot drill. Spot drill dengan central drill ni berkurang sama, cuma spot drill ni lebih bagus lah. Also spiral point or gun tabs are used for through holes and spiral flute for blind holes. Rarely hand tabs are used in machining center. So spiral point ataupun gun tab ni kita nak hasilkan kita punya thread kan. Jadi kita tak guna hand tab, kita menggunakan mesin untuk hasilkan kita punya threads. Okay, apa high speed steel toolbits ni? It may contains combinations of tungsten, chromium, vanadium, molybdenum, cobalt dan sebagainya. And it can take heavy cuts, withstand shock and maintain sharp cutting edge under red heat. There are generally two types. Selalunya dipanggil sebagai group M dengan group T. Bila kita kata group M, maka dia adalah molybdenum base. Dan yang ni combinations of ni. So maksudnya ada molybdenum dia punya main alloying element. At the same time kalau ada group T ni adalah tungsten base. So tungsten adalah dia punya main alloying element. Cobalt is added if more red hardness is desired. So kalau anda kata perlu lagi tinggi temperature tu dan nak lagi ketahanan yang bagus, maka tambah lagi cobalt di dalam penghasilan high speed steel toolbit ni. Lagi satu ialah Cemented-Carbide Toolbits. So cemented ni macam saya sebut, dia ada proses tersendiri menggunakan serbuk dan dicantumkan, and then dia padatkan, and then dia bagi heat pula. Istilah proses tu adalah sintering. Proses ni apabila hasilkan toolbit tu, kita akan hasilkan toolbit yang cutting speed dia 2 to 4 times higher than the high speed
steel toolbits. Dia boleh buat dengan laju lah. Kan? Cumanya dia ada low toughness but high hardness and excellent flat hardness. So boleh buat dalam temperature yang tinggi, hardness dia masih bagus tapi toughness kurang. Maksudnya dia punya ductility dia kurang sikit. Consists of tungsten carbide and sintered in cobalt matrix. Macam saya sebutlah, dia gabungkan menggunakan powder dan bila dipanaskan dan sebagainya itu dia bergabung menjadi satu komponen sajalah. Okay, you will use different grades for different work. Ada lagi satu toolbit ni yang diperbuat daripada coated carbide. Okay, so apa benda coated carbide ni? Ini pun sama untuk case turning operation lah. Bila sebut coated carbide ni, is made of depositing thin layer of wear resistant titanium nitride, titanium carbide or aluminum oxide on cutting edge of tools. Dan bila kita dapat hasilkan tu, fuse layer increases lubricity, dia punya kelinciran dia meningkat, improves cutting edge wear resistance by 200 to 500%. So wear resistance bermaksud dia tak mudah untuk haus. Dia boleh, bila hasilkan coated carbide ni, sebab dia ada coat tersendiri, maka dia boleh bertahan lebih lama lah, 200 to 500%. Dia punya wear resistance punya ni naik. Lowest breakage resistance up to 2%. Dia mudah untuk break 2%, dia kekurangan kat situ kan. But provides longer life and increase cutting speed. So still at the same time kita boleh hasilkan longer life and increase dia punya cutting speed. Titanium coat offer wear resistance at low speeds, ceramic coat for high speeds. So ni perbezaan antara titanium coat dengan ceramic coated. Okay. Ceramic toolbits pula macam mana? Okay. Untuk ceramic ni, dia permit higher cutting speed, increase tool life and better surface finish than carbide. Sebabkan dia ceramic, ceramic ni generally very hard material, tapi dia punya kekuatan itu tak sekuat carbide, maka dia is a weaker than carbide but used in a shock free or low shock situation. Okay, untuk ceramic ni dia ada heat resistance material produced without magnetic bonding agent such as cobalt. So ceramic ni dia heat insulator dan dia tak mudah untuk sebarkan heat, bermakna dia tak kumpul lah semua heat tu. Element outside most popular additive. Ada juga yang kita gunakan diamond toolbits. Diamond toolbits ni used mainly to machine non-ferrous metals and abrasive non-metallics. So dia ada dua jenis, single crystal natural diamonds. So high wear but low shock resistance factors. So dia high wear resistance but shock resistance dia tak bagus. Polycrystalline diamond pula, dia ada tiny manufactured diamonds fused together and bonded to a suitable carbide substrate. So dia di bahagian surface tu dia masukkan banyak diamond-diamond kecil ni untuk dia bantu pada cutting tool yang carbide tadi. Dalam carbide ni pula dia ada yang cemented-carbide, dan dalam cemented-carbide ni dia ada dua jenis. Okay, so bila tengok pula application dia untuk cemented-carbide, it can be used extensively in manufacture of metal cutting tools because of its extreme hardness and good wear resistance. It is first used in machining operations as lathe cutting tools, dan lepas tu digunakan pula untuk milling operation dan sebagainya. The majority are single point cutting tools used on lathes and milling machines. Okay, kita tengok untuk cutting tool ni dia ada, kita panggil sebagai nomenclature ataupun istilah-istilah yang penting untuk kita identify cutting tool tu. So ada istilah sini, contohnya cutting edge, nose radius, point, face, dan mungkin tak perlu kita hafal semua, tapi bila nanti dalam lab ke apa nanti anda kata benda ni dibincangkan, maka jangan pelik lah pula kan bila sebut face tu kat mana dan sebagainya tu. So make sure kita familiar lah dengan istilah-istilah ni ataupun disilahkan sebagai nomenclature. First is cutting edge. So cutting edge ni leading edge of what does the cutting. Face is the surface against which chip bears as it is separated from work. So face ni dekat belakang ni, dia bukan yang dekat sharp edge tu. Okay, nose is the tip of cutting tool formed by junction of cutting edge and front face. So this is nose ni yang bahagian kita buat kita punya operation kan, kita remove material tu.
Okay, sambungan ialah nose radius. Nose radius ni the radius to which the nose is crowned. So dia ada panggil sebagai rough turning ataupun finish cuts. So kalau anda kata turning tu sekadar rough, small radius is okay. Tapi kalau anda kata finish cuts, kita menggunakan larger radius. So radius kat sini lah. Kalau large tu maksudnya dia nak untuk yang finish ni, nak bagi lebih smooth. Kalau rough saja, menggunakan small. Point pula adalah end of tool that has been ground for cutting purposes. Okay, ni alat yang sama, cutting tool yang sama, tapi kita tengok dari sisi. So daripada sisi kita akan nampak ada istilahnya sebagai base, ada flank dengan shank. So base ni apa? Bottom surface of the tool shank. Flank ni surface of tool adjacent to and below cutting edge. So kita ada cutting edge kat sini. This below it is called a flank. Dan shank pula body of tool bit or part held on tool holder. So kita clampkan tool holder ni, shank ni kepada tool holder untuk dia tak bergerak kan. Okay, so ini lagi beberapa istilah-istilahnya. Saya tak nak kamu hafal semua sekali, cuma kita nak familiar kan. Kalau anda kata lepas ni ada perbincangan berkenaan benda ni, kita boleh tahulah kan. Contohnya end relief angle ni adalah angle sebegini, side relief angle macam mana, angle of keenness macam mana, side rake angle macam mana kan. All of this is maybe important lah bila betul-betul kecimpung dalam bidang ni. Ni pun tambahan juga. So top view kita nampak seperti sebegini. Ni adalah kita punya nose saja untuk kita potong material. Kalau kita tengok daripada tepi, ini adalah benda sama lah, tapi kita tengok dari tepi kan. So this is our view of the material. Okay, dia ada istilah juga. Bila kita tengok tadi ada istilah rake angle kan. So rake angle ni dia ada istilah sebagai positive rake angle dengan negative rake angle. Apa yang bezanya ialah, bayangkan ni adalah kita punya cutter kita. Maka cutter kita kat hujung ni adalah tempat yang mana kita akan buang kita punya material lah. Sekiranya material tu dipotong sebegini, maka dia dianggap sebagai positive rake angle. Kalau andai kata cutter tu punya tepi ni dia lebih daripada yang 90 degrees kat sini kan, dia lebih, maka tu dikira sebagai negative rake angle. Mana satu lagi elok, ni adalah lagi elok, positive rake angle. Okay, considered best for efficient removal of material because it creates larger shear angle at shear zone and reduces friction and heat. Allows chip yang ni lah kan, yang material yang kita hasilkan tu to flow freely along chip tool interface. Especially untuk turning, dia akan hasilkan chip yang sama ada continuous ataupun discontinuous. Kalau boleh kita hasilkan continuous punya chip, tu adalah good indication yang kita punya surface nanti adalah smooth. Kalau anda kata discontinuous, kemungkinan yang surface yang kita hasilkan adalah rough surface. So generally used for continuous cuts on ductile material, not too hard or abrasive. So rake angle yang jenis positif ni, dua-dua ni ada kegunaan tersendiri, tapi rake angle positif ni lebih bagus lah dari segi efficiency of removal of the material. Factors when choosing type and rake angle for cutting tool. So macam mana kita nak consider sama ada kita nak guna positive rake angle ataupun negative rake angle, berdasarkan hardness of metal to be cut, type of cutting operation, sama ada kita nak buat continuous ataupun interrupted, material and shape of cutting tool, dan strength of cutting edge. So this one pun mungkin akan didedahkan lah dalam lab nanti, which rake angle sama ada positif atau negatif yang sesuai untuk kita punya operation. Okay. Berkenaan dengan tool life, kita kena tahu bila kita dah guna lama, maka dia akan mula haus, kadang-kadang tu dia ada patah kan, sebabkan dia punya brittleness tu mungkin dia rapuh dan patah dan sebagainya. Dan ini adalah kita boleh detect lah bila kita tengok tool tu, kita boleh tengok sama ada dia ada kesan-kesan wear. Kadang-kadang tu kita boleh tengok kat tepi ni result of friction between side of cutting tool edge and metal being machine. Dan so kalau terlalu banyak tersentuh kat situ, walaupun situ tak tajam, maka kat situ pun boleh ada damage. Ataupun dekat bahagian bawah sikit daripada bahagian tu sharp edge tu,
Nose wear occurs as a result of friction between nose and metal being machined. So same case. Ni pula crater wear occurs as a result of chips sliding along chip tool interface, result of build up edge on cutting tool. So boleh bayangkan kat sini kita dah potong, maka material tu pun kemungkinan juga akan lalu kat sini lah, sama ada dia naik atas ke ataupun lalu juga kat sini, dan dia akan hasilkan crater wear. Dan kat atas adalah dia istilahkan sebagai crater wear. Itu antara indication yang kita punya tool tu perlu dibaiki ataupun kita kena gantilah. Okay, there are several factors affecting the life of a cutting tool. So ini adalah faktor-faktornya. Okay, type of material being cut. Kalau makin keras, makin cepatlah dia punya tool life dia dipendekkan. Microstructure of material, macam mana dia punya grain structure dia dan sebagainya tu boleh main peranan juga. Hardness of the material, type of surface on metal, sama ada dia smooth ataupun dia ada rough kan, scaly. Material of cutting tool tadi kan kita tengok ada banyak jenis material, tu pun boleh mainkan peranan dari segi dia punya tool life. Profile of the cutting tool, sama ada dia diamond, dia bentuk trigon ke, dia bentuk square. Type of machining operation being performed, sama ada dia adalah taper ke, dia nak buat simple lathe operation ke, dan juga speed, feed dan depth of cut, kelajuan dia. Dan kelajuan kepusingan. Feed tu adalah kita punya linear motion tu kan, sama ada kita buat laju ataupun perlahan, and depth of cut, dan sedar dalam mana kita punya pemotongan tu. Okay, kita tengok juga bahagian milling. Tadi kita tengok turning. So milling juga ada dia punya nomenclature dia tersendiri. So kalau anda kata dia ada banyak gigi macam ni, banyaklah dia punya istilah-istilahnya kan. Ada rake angle, dia ada gullet bagi chip space, tooth angle, tooth depth, width of tooth at base dan sebagainya. Tak perlu ingat semua, tapi ini sekadar trivia kepada istilah-istilah dalam milling cutter. For end mill pula, so kita ada cutting edge, tooth face, ada nama pula length, flute, radial, rake angle dan sebagainya. Kalau tengok pada end mill, kita dekat bahagian bawah tu sama juga, dia ada ketajaman kat situ. So this is a cutting edge, this is a tooth face dengan helix angle. Drill point pula, macam mana drill bit? So dia ada beza dari segi dia punya buka darjah dia kan, sama ada dia melebar macam ni ataupun lebih kecil macam 90 darjah macam ni, which means dia punya ketajaman tu lagi tinggi lah. So it depends on the operation that you want to do. So kita boleh pilih yang sesuai. Bila kita nak buat satu operasi milling ataupun turning, kita ada 3 benda yang kita kena sangat penting untuk kita consider. Dia punya cutting speed, punya feed rate dan juga depth of cut. So saya dah bincang sikit tadi. Yang pentingnya kenapa 3 ni ialah apabila orang buat kajian, dia sangat signifikan dari segi mengurangkan tool life. So kalau anda kata kita tak berjaga-jaga, maka benda tu boleh mainkan peranan yang besar lah. Okay, first kita tengok dulu cutting speed. So katakanlah kita ada cutting speed tertentu kan, cutting speed yang ideal kita gunakan. Lepas tu kita tambah pula cutting speed daripada 50%, maka tool life punya reduction akan jadi signifikan, sangat signifikan. Sekadar penambahan 50% kepada cutting speed yang asal, kita akan menghasilkan tool life dia reduce banyak 90%. Untuk feed rate pula, feed rate ni berapa kita masukkan linear motion kita lah kan. So linear motion kita tu, kalau anda kata nilai tertentu, kita tambah pula 50% pada dia, apa kata jadi ialah there will be a 60% in the reduction of the tool life. Besar kan? Dan akhir sekali depth of cut. Ini tak beberapa peranan, tak terlalu besar sangat, tapi apabila kita certain depth of cut tu kita tambah lagi 50% daripada depth of cut asal, maka kita akan menghasilkan reduction sebanyak 15% kepada dia punya tool life. So all of this we have to consider when we want to use the operation kan. So all these operating conditions we have to consider, especially the cutting speed. So kita kena set daripada awal-awal.
Okay, so general operating condition rules, kalau kita nak start guna milling ataupun turning ni, so first of all, proper cutting speed is the most critical factor to consider establishing optimal conditions. Dan kita sebut atas sini lah kan, nak elakkan daripada significant reduction to tool life, kita kena tahu cutting speed yang sesuai macam mana. If too slow, there will be fewer parts produced dan kita akan juga build up edge. So banyak mungkin akan ada wear kepada kita punya tool jugalah. And if too fast, the tool breaks down quickly. So kalau terlalu laju, mungkin dia punya tool life dia terlalu cepat lah kan. Dia house terlalu cepat. So there's a optimal cutting speed yang sesuai. Optimal cutting speed should balance metal removal rate dengan cutting tool life. So in terms of the cutting speed and feeds, the important factors that influence speed, feeds and type of cut ni dari segi type and hardness of our work material kan. So kita kena tahu dulu apa benda material yang kita nak guna, baru kita set speed apa yang sesuai. Kadang tu kita dah ada table lah kan. Kalau anda kata workpiece awak adalah sekian-sekian, maka speed dia should use this one, feed dia should use this one, and depth of cut pun ada tertentu. Grade and shape of cutting tool pun mainkan peranan. Rigidity of a cutting tool mainkan peranan. Rigidity of work and machine dan juga power rating of a machine. Okay, last kali kita nak sentuh berkenaan dengan cutting fluid. So cutting fluid ni adalah kita punya coolant lah basically ya. Coolant untuk kita salurkan kepada kita punya operation ketika operation tu tengah berjalan. Okay, so cutting fluid ni is essential in metal cutting operation to reduce heat and friction. Centuries ago, lama dulu sebelum ni, hanya menggunakan air sajalah. Mereka faham kalau anda kata guna air ni boleh mengurangkan kepanasan grindstone. Orang dulu guna batu je lah. Batu yang besar yang dalam bentuk bulat untuk grind apa-apa, hasilkan pedang sebagainya itu. And then 100 tahun yang lepas, tallow has been used. Okay, tallow dengan lard ni lebih kurang sama. Dia adalah animal fat. Tapi tallow ni datang daripada lembu lah. Lard ni pula datang daripada pig, daripada khinzir. So, digunakan dulu kan. Benda ni boleh mengurangkan kepanasan proses tu lah. Jadi, digunakan. Cuma lard ni ada isu, mungkin dia ada juga bau-bau busuk kan. So, end up dah tak berguna sangat lah. And then in the early 20th century, soap added to water has been used kan. So, dah mula start guna soap sebagai satu daripada cutting fluid. And then mula lepas tu orang cipta lain pula kan. Soluble oils, chemical cutting fluids dan sebagainya tu telah diintroducekan pada market ataupun industri. Dan apa economic advantage bila kita guna cutting fluid ni? Anda mungkin boleh fikirkan sendirilah. So basically reduction of tool cost. Bila kita guna cutting fluid ni, kita kurangkan kepanasan. Kita kurangkan juga tool wear tu. Tool wear dengan tools become tool life dia akan lama lah, last longer. Increase speed of production, gunakan cutting fluid ni supaya dia reduce heat and friction, so higher cutting speed can be used. Kita boleh kurangkan juga labor cost. Sebab apa? Tools last longer and requires less regrinding, less downtime, and reducing cost per part. Less regrinding tu sebab dia dah mula haus. Downtime ni pula, kalau benda tu dah patah, kita kena tukar kan. So downtime tu, operasi tu kena berhenti sekejap untuk kita baiki ataupun kita gantilah. And then reduce cost per part. So bila dah kurang terpatah dan sebagainya tu, kita boleh guna lagi lama lah. And then reduction of power cost. So when you use cutting fluid, kita kurangkan friction. Bila kurangnya friction, maka less power ataupun less torque is required lah for the machining. Bagaimana heat boleh generate? So apa yang terjadi apabila kita bergeserkan dua material bersama ialah penghasilan heat. Dan dalam milling ataupun lathe operation ni, tuan kaji dan dapati mana pergi heat tu kan. Ni ceritanya beribu RPM kan bila benda tu berpusing. So memang ada heat yang sangat panas.
Yang banyaknya, yang interestingly, dia dalam chip tu. Dan bila keluar chip tu, 80% heat yang terhasil akan dibuang bersama dengan chip tu. Ada 10 pada tool dan juga 10 pada workpiece. So, bermakna chip tu sebenarnya panas walaupun dia nampak macam kepingan-kepingan macam tu je. Lama-lama memang dia akan cepat cool down sebabkan dia nipis. Tapi awal-awal tu, kalau kena tangan tu boleh melecur jugalah kan. So, kena berhati-hati dalam penghasilan operasi ni. What we use cutting fluid ni untuk dissipate heat. So, kita nak kurangkan heat yang terkumpul lah basically. Kan? So, ideally most heat taken off in chips indicated by change in chip color as heat cause chips to oxidize. Dan kita boleh tengok chips tu kadang jadi warna biru dan sebagainya tu sebabkan dia punya heat yang tinggi ni kan. Tapi cutting fluids assist taking away heat. So, dengan penghasilan, dengan adanya cutting fluid ni, kita boleh dissipate, kurangkan heat tu at least 50% daripada heat yang created daripada machining tu. Which is significant lah. Sekarang ni punya cutting fluid memang agak kompleks. Dia bukan air sajalah kan. So, ada campuran tertentu untuk hasilkan coolant. Okay, so function dia ada dua lah basically. Satu, dia punya primary function ni ialah to provide cooling dengan to provide lubrication. And then other function pula ialah sebabkan dah bagi cooling dengan lubrication tu, dia boleh prolong cutting to life, kita boleh provide rust control, and then resist rancidity. So, dia tak adalah ada bau busuk dan sebagainya kan. So, the other characteristics of a good cutting fluid ada 9 kat sini kan. So, good cooling capability, good lubricating qualities, resistance to rancidity, relatively low viscosity. So, kita tak nak likat. So, dia yang jenis cair, kalau boleh macam air tu kan. Stability, so dia tak, disebabkan dia dah kena heat tu, dia bertukar karakter dia kan. So, kalau boleh, kita boleh guna pakai balik. Rust resistance, so jangan jadikan, kita tak nak yang fluid yang boleh mengakibatkan banyak berlakunya karat lah kan. Non-toxic, sebab kita akan banyak main, kadang-kadang tu terpecik kat muka ke kat tangan ke kan. So, kita nak elakkan non-toxic. Seboleh-bolehnya transparent, dan cuma tak semualah yang transparent ni. Kalau certain cutting fluid dia warna putih, so kadang tu memang tak boleh nampak juga lah. Dia putih bukan jernih, putih macam air susu yang cair kan. Jadi kadang-kadang tu tak boleh nampak juga kita punya workpiece waktu dalam proses tu. Dan non-flammable, dia ada beberapa types of cutting fluid. Saya tak go detail lah berkenaan benda ni, tapi basically ada tiga kategori: cutting oils, emulsifiable oils, ataupun chemical and synthetic cutting fluids. So, antara aktiviti yang kita boleh jalankan untuk make sure kita punya cutting fluid ni boleh tahan lama dan berfungsi dengan sebaiknya. First kali, checking proper concentration of soluble oil emulsions as stated by the manufacturer. So, kadang-kadang tu kita beli dengan manufacturer tu, dia suruh ubur air. Kena ada ratio yang betul. So, that one kita kena baca betul-betul lah dia punya labeling. Nombor dua, checking the amount of tramp oil. So, tramp oil ni dia akan jadi macam ketulan yang tak dingin lah. Dia macam sebabkan reaction dengan operasi tu ke apa ke. Kena ada filter yang elok. Adding concentrate or water to maintain proper levels. So, ini pun berdasarkan kita kena sentiasa pantau lah. Skimming tramp oil and adding biocides to prevent bacterial growth. So, tramp oil ni kita boleh buat macam netting ke apa ke untuk filter. And at the same time, biocides ni adalah untuk elakkan adanya bakteria dalam kita punya fluid tu. Dan akhir sekali, filtering the fine metal particles trapped in the system by centrifuging. So, antara lain yang boleh buat ialah menggunakan filter jugalah untuk fine particles yang telah di remove daripada workpiece kita, tapi mungkin terperangkap di dalam cutting fluid kan. So, kita nak kena filter juga. Itu saja untuk hari ini. Kita akan move to another topic after this. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.